sebab hampir kenapa sebab 7.5 lah. Begini pun nak protes sedemikian. Bukan protes, ini permintaan. Ini permintaan. Permintaan secara sopan. Ya, saya akan panggil seorang sini, seorang sini. Itu keputusannya. This is a request, Wan Speaker. It's a request. Sebenarnya ini giliran pasnya. Yang Muhammad Kolonel Rus. Lepas tu Steve. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada MUSI. Saya nak merujuk pertamanya pada butiran 020000 unit perancangan ekonomi dan 020200 perancangan ekonomi. Ekonomi ni kalau kita lihat pada takrifan yang dibincang oleh sarjana ekonomi, bagaimana kita menunaikan hajat kita yang sangat banyak dengan menggunakan dana ataupun sumber kewangan yang sangat terhad. Artinya kebijaksanaan mengurus. Dan kita melihat hari ini pengurusan ekonomi negara berada pada tahap yang dirasai oleh rakyat sebagai tidak menggembirakan. Dengan pengangguran makin meningkat, kemudian sumber pendapatan makin mengecil, pertumbuhan gaji yang sangat perlahan, isu mampu milik rumah dan sebagainya. Saya ingin bertanya kepada Kementerian, Jabatan Perdana Menteri. Sejauh mana ekonomi kita ini ketika dirancang, dirujuk juga kepada para alim ulama dan diwujudkan penasihat syariah supaya kita boleh pastikan sebagai perancang, kita boleh pastikan segala perancangan ekonomi itu adalah menepati kehendak Allah Subhanahu Wa Taala dan akhirnya diberikan keberkatan ekonomi. Makna keberkatan ekonomi ialah ekonomi yang cukup untuk semua lapisan rakyat. Itu yang pertama. Yang kedua, butiran 010600 Kabinet Perlembagaan dan Perhubungan Antara Kerajaan. Saya merujuk pada satu hadis yang masyhur, Al-Mustashar Mu'taman. Orang yang menjadi ahli mesyuarat mesti memegang amanah. Dan hari ini kita ada satu akta, akta rahsia rasmi 1972 untuk menjaga keselamatan maklumat yang ada di tangan kerajaan. Tetapi adakah akta yang ada itu perlu kita gunakan semaksimanya untuk menghalang ruang-ruang mendedahkan sebarang kepincangan yang berlaku dalam negara? Kita bimbang ia disalah gunakan untuk menutup pelbagai skandal dan penyelidikan yang berlaku. Dan apakah jaminan kerajaan dengan akta rahsia rasmi itu, maklumat kerajaan selamat pada masa yang sama, tidak ada perkara mungkar yang disembunyikan secara sengaja. Kemudian butiran 040400 Majlis Keselamatan Negara. Saya nak fokus pada isu special task force di Sabah dan Wilayah Persekutuan. Antara tugas pasukan ini ialah mengawal kemasukan pekerja asing di Sabah. Saya lihat dalam tahun 2009 jumlah pelarian Filipina yang masuk ke Sabah dianggarkan sekitar 60,000 orang. Mereka tak dianggap sebagai pekerja asing biasa yang mempunyai permit. Jadi apakah langkah seterusnya yang akan diambil oleh kerajaan terhadap mereka? Adakah mereka akan dihantar pulang selepas tempoh tertentu dan adakah di sana terdapat faktor yang menyumbang kepada aktiviti penculikan di perairan Sabah? Berikutan kenyataan yang pernah kita dengar oleh pihak kementerian bahawa aktiviti penculikan yang berlaku juga melibatkan orang dalam di sana. Kedua, anggaran pekerja asing tanpa izin di Sabah bermula tahun 2000 adalah 630,090 orang dan meningkat kepada 836,600 pada 2010. Jadi apa langkah yang nak diambil oleh kerajaan bagi menangani pekerja asing yang memasuki Sabah? Yang ketiga, saya melihat di sana ada kelemahan begitu ketara dalam aspek penyelidikan data yang lengkap, menyeluruh dan tepat mengenai parti utama di Sabah. Apakah Kementerian berhasrat bagi menangani aspek ini? Butiran 020000 pengauditan. Kita lihat dalam laporan audit negara menggambarkan kepada kita banyak berlaku ketirisan dalam pengurusan kewangan yang dilaporkan oleh Ketua Audit Negara Sabah tahun. Dan sebelum ini 10 kementerian dipanggil. Cuma adakah kerajaan bersedia untuk menjadikan jabatan audit ini lebih bersifat independen berbanding keterikatan dengan kerajaan? Kerana kita bimbang banyak isu-isu melibatkan keterisian ini
dari sudut tindakan yang diambil terhadap segala laporan itu tidak mencapai tahap 100%, benda yang sedang berulang saban tahun. Kemudian isu butiran 450000 TV Al-Hijrah. TV Al-Hijrah hadir sebagai satu ruang media baru yang memasarkan dakwah Islam, dan sebelum ini kita lihat peruntukan yang diberikan oleh TV Hijrah pada tahun 2016 22.4 juta, tetapi untuk 2017 makin mengecil. Jumlah yang sangat besar iaitu tinggal 15.7 juta sahaja, iaitu mengurang 7 juta. Adakah ini menggambarkan kerajaan tidak serius untuk memberi satu support, bukan hanya moral, support kewangan besar kepada TV yang kita harapkan boleh membawa aspirasi Islam dalam negara di kala mana peruntukan perlembagaan menyatakan Islam agama persekutuan. Saya faham bahawa maklumat yang saya dapat, kerajaan mahu supaya TV Hijrah ini mengusahakan dengan menerusi iklan dan sebagainya untuk meningkatkan pendapatan. Tetapi saya rasa kita kena faham halangan dan juga cabaran TV Hijrah sebagai TV yang membawa aspirasi Islam. Mereka tidak mudah untuk mengambil semua jenis iklan, terutama yang tidak ada unsur, yang unsur-unsur agamanya agak longgar, tidak menggambarkan moral Islam dan juga akhlak Islam. Maka saya berharap agar kerajaan boleh memberi peruntukan tambahan TV Hijrah, dan saya harap kerajaan boleh menjelaskan apakah sebab peruntukan ini diturunkan. Kemudian butiran 350000 Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur. Saya nak dapatkan maklum balas daripada pihak kementerian mengenai projek ECRL di bawah ECERDC ini. Saya sangat penting untuk kerajaan menjelaskan jumlah sebenar kontrak yang diberikan kepada China Communication Construction Company. Mengikut kenyataan dalam laman web CCCC bertarikh 2 November 2016, jumlah kontrak yang dimenterai adalah 46 bilion. Sedangkan Perdana Menteri mengumumkan jumlah kontrak sebanyak 50 bilion. Mengapa terdapat bezaan yang ketara dalam perkara ini? Kedua, jika jumlah 50 bilion itu bagi 620 kilometer, bererti pada setiap kilometer ialah 92 juta diperuntukkan. Jumlah ini sangat tinggi jika kita bandingkan Ipoh Padang Besar yang hanya 30 juta bagi 1 kilometer dan Gemas JB juga sekitar 36 juta sahaja. Adakah kerajaan melakukan statistical analysis terhadap peruntukan yang optimal yang seharusnya dilaburkan projek ini? Yang ketiga, CCC disenarai hitamkan oleh Bank Dunia. Sejak 21 Januari 2009 hingga Januari 2017 disebabkan beberapa kes melibatkan African Development Bank, Asian Development Bank, European Bank. Justru kenapa kerajaan boleh mengambil syarikat yang ada masa seumpama ini dan diberikan kontrak bagi satu projek yang sangat besar nilainya dan sangat penting pula bagi rakyat? Saya rasa itu saja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Datuk Seri Dr.